Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Anda bersama dengan saya, Cikgu Andam Untuk kita teruskan dengan sesi pembelajaran atas talian PDPR online Sepanjang tempoh PKP Baik Cikgu doakan anda semua berada dalam keadaan sihat Hendaknya insya Allah Sudah bersedia untuk tajuk kita pada hari ini Kita akan sambung pendidikan ibadat Pelajaran dua. Okey, anak-anak boleh rujuk pada slide share yang cikgu berikan. Seandainya tidak berapa jelas kualiti gambar, anda boleh ubah pada kualiti video yang anda tonton. Okey, serta anda boleh dengar dengan teliti setiap baik-baik penerangan daripada cikgu. Baik, sekiranya ada soalan atau apa jua, anda boleh terus refer pada grup untuk bertanyakan kepada saya insya-Allah. Baik, jangan lupa ya untuk subscribe Okey, sebarang ada info-info penting ataupun cikgu share info-info mengenai pelajaran, pengetahuan anda boleh dapat dan ikuti dari masa ke semasa hendaknya insya-Allah. Okey, baiklah. Okey, tajuk kita yang seterusnya untuk pelajaran ibadat darjah 5, okey. Bab yang kedua, perkara sunat dalam perkara sunat solat. Perkara sunat, perkara sunat ini apa dia? Sunat ialah benda ataupun perilaku ataupun perkara-perkara yang telah dibuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan apabila kita ikuti kita laksanakan maka kita dah ikut jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kita akan beroleh pahala seandainya kita tidak melaksanakan perkara sunat tersebut maka tidaklah kita mendapat dosa ataupun mendapat balasan yang se yang setimpal tidak. Okey, kita tak buat perkara sunat kita tak dapat apa-apalah. Tapi andai kata kita buat itu adalah bonus untuk kita, maka kita akan dapat ganjaran pahala. Ah ha, begitu. Itu adalah maksud sunat. Baik, kita tengok dekat sini. Dalam hal ini kita nak teruskan dengan perkara sunat sebelum solat. Apa dia? Yang pertama, azan dan iqamah. Baik, kita sentuh bab azan. Azan ini apa dia? Okey, uh, kaedah untuk memanggil seseorang, okey, menunaikan solat seorang diri. Okey, perkara sunat sebelum solat yang pertama azan. Okey, uh, sebagai contoh, okey, cikgu terangkan sebentar tadi, okey, uh, kita nak tahu masuknya waktu solat. Uh, bab yang sebelum ni eh bab satu kita nak tahu masuknya bab uh, okey dah time nya dah masanya untuk kita menunaikan solat apa isyaratnya ada azan dekat masjid ada azan dekat surau begitu juga ada azan dekat tv dekat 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 radio dan sebagainya oh dah azan dah masuk waktu so it, azan yang itu dilakukan oleh uh, uh, bilal di masjid untuk memanggil orang untuk menunaikan uh, solat serta mendekat masuknya waktu Solat Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak dan sebagainya Okay Itu So kita tengok dekat sini Kita semayang seorang-seorang Okay Dekat kat rumah So walaupun kita semayang seorang-seorang Kita laungkan azan Dekat bilik tu Dekat rumah kita Tak ada masalah Okay Tapi tak perlulah pakai mikrofon oh, Sampai 15 rumah boleh dengar Sekadar boleh dengar dalam kawasan bilik kita Ataupun rumah Okay Sebab apa? Sebab dekat masjid dah ada azan yang kuat Okay Seterusnya Iqamah apa dia? Baik kita tengok dekat sini. Kedua-dua di atas sunat pada waktu solat fardu. Solat fardu apa dia? Solat subuh, zohor, maghrib, asar, isyak. Lima waktu itu adalah solat fardu. Yang kedua, bagi solat sunat yang dituntut, padanya berjemaah hanya dituntut, okey, seru bila ditunaikan, uh, ditunaikan secara berjemaah dengan lafaz ialah as-salatu jami'ah. Baik, cikgu sentuh bab ini dahulu. Solat sunat yang dituntut. Solat sunat apa dia? Baik, semua mesti tahu, semua mesti maklum. Yang pertama solat sunat hari raya. Solat tahiyatul masjid, baru sampai masjid semayang dua rakaat tu tahiyatul masjid. Solat hajat, solat duha, itu adalah solat-solat sunat. Okey, mana waktu solat yang wajib, solat sunat ni kita kena buat juga untuk tambah kita punya Okay, saham pahala kita perbaiki kehidupan kita begitulah. Baik. Kita tengok dekat sini, okey, apabila solat sunat tak perlu azan, cuma kita iqamah dan kita tambah perkataannya as-solatu jami'ah. Untuk apa? Untuk ajak berjemaah bagi solat-solat yang tertentu. Apa dia solat-solat yang berjemaah? Contoh. Okey, ah ah solat ah apa nama tu? Ah hari raya. Ah begitu. Okey, ah tu contohnya. Baik, seterusnya. Okey, memanggil hujan. Ha begitu. Okey. Baik, kita teruskan kepada perkara sunat dalam solat. Perkara sunat ataupun aa, perkara sunat dalam solat ini terbahagi kepada dua iaitu sunat ab'ad, sunat hai'at. Baik, dengar baik-baik dengan teliti. Baik, yang pertama Okey Kita tengok dekat sini. apa yang dikatakan sebagai sunat abad. Sunat abad ini ialah membaca tasyahud awal. Yang kedua, okay, selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti tasyahud awal. Tiga, selawat kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas okey tahiyatul akhir yang seterusnya duduk bagi membaca alif ba dan ta di atas. Tu perkara atas tadi tu daripada awal 1 2 3 ah itu. Okey, duduk dulu. Okey, yang seterusnya membaca doa kunut bila waktu subuh. Seterusnya, okey, membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya selawat kepada keluarga dan sahabat Nabi Okay, selawat macam mana Allahumma salla ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad sambung lagi ha okey seterusnya salam ke atas nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluarga dan sahabatnya okey berdiri ketika membaca perkara jim hingga kedal ha ah, tengok balik refer ni eh cikgu besarkan okey boleh kan eh? baik seterusnya okey kita tengok dekat sini ini adalah pengertian sunat abaan Dengar baik-baik dan boleh ulang kaji Baik, cikgu besarkan sedikit Sunan abad ini sangat dituntut dalam Islam Jika ditinggalkan salah satunya Maka, apa dia? Ha, okay. Kita tengok balik slide eh. Jika ditinggalkan salah satu daripadanya Adalah sunat melakukan sujud sahwi Baik, Iaitu melakukan dua kali sujud se sebelum memberi salam. Bacaan sujud sawi macam mana dan macam mana cara sujud sawi. Cikgu akan bagi satu video nanti untuk kita ulang kaji. Okay. Disebabkan uh, sujud sawi ini dia perlukan uh, satu demonstrasi. Apabila cikgu bagi terang saja seperti ini takut anda tak dapat So, kita akan refer pada uh, video yang akan datang, uh, bagaimana kaedah pelaksanaan sujud sahwi. Okay, jelas ya anak-anak? Baik. Seterusnya, kita tengok dekat sini. Okay. <coughs> Baik, sunat hayat. Sunat hayat ni apa dia? Baik, kita zoom sedikit. Sunat ayat juga kena faham, kena ingat artinya adalah sunat yang tidak perlu diganti dengan sujud sahwi. Sunat-sunat ini ada empat iaitu Okay, baik. Sebelum saya teruskan, sunat haian tidak perlu diganti. Kalau yang atas ni tadi, sunat abad satu sampai zal, okay. Ha, ada berapa ni tadi okey perlu diganti dengan sujud sahwi sujud sahwi macam mana sebelum bagi salam lepas tayyib akhir tu kena sujud dua kali sujud duduk antara dua sujud sujud lagi duduk tayyib akhir bagi salam ha itu dia okey baik kita tengok yang pertama mengangkat kedua-dua tangan pada permulaan takbiratul ihram Allahu akbar sebelum Allahu akbar kita ada bagi isyarat tangan kan Ah ha, begitu. Yang kedua, kemudian dua tangan itu diturunkan ke bawah, diletakkan di bawah dada. Macam gitu. Okey, dia tak letak pun tangan dalam keadaan kiamat ataupun letak kat pusat tu. Okey, ha, tak. Membaca doa iftitah selepas takbiratul ihram. Dia tak, dia lepas baca niat. Kan? Okay, usalli fardasubhi, harakataini, ya, sampai habis. Allahu Akbar. Sebelum baca Al-Fatihah patutnya baca Allahu Akbar Kabira walhamdulillahi katsira lil akhir ayat sampailah habis ayat yang terakhir. Okey. Tetapi dia tak baca uh, uh, takbiratul ihram punya bacaan ataupun doa iftitah. Dia terus baca surah Al-Fatihah. Tak ada masalah, tak perlu ganti dengan sujud okey uh, sahwi. Uh, awak faham eh? Sujud sahwi lain, sujud syukur lain Sujud syukur, contoh dapat keputusan cemelang Pangkat satu uh, Apa dah jelas, Dia terus sujud su, uh, Sujud Itu sujud syukur Baik seterusnya Membaca surah Lepas baca Al-Fatihah Baca surah Tapi dia tak baca uh, Tak perlu Ataupun contoh dia tertinggal Tak perlu diganti dengan sujud sawi Okey seterusnya Okey Mengucap takbir uh, Takbir Okey contoh Takbir untuk rukuk Allahu Akbar Nak rukuk ni bagi syarat situ Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal ham Allahu Akbar Untuk sujud Seterusnya Allahu Akbar Untuk bangkit daripada sujud Untuk duduk antara dua sujud Seterusnya Allahu Akbar Sujud kali kedua Allahu Akbar Untuk masuk rakat kedua tapi dia tak sebut perkataan Allahu Akbar tu. So tak perlu digan ganti. Sakat ni jelas. Ada apa-apa soalan? Okey. Baik, kalau ada sebarang soalan boleh utarakan dekat grup sebelah. Insya-Allah. Baik, kita tengok dekat sini. Seterusnya, membaca doa pen membaca doa penuh. Uh, membaca doa kunut penuh pula eh. Maafkan saya. Okey, membaca doa kunut. Allahumma dini fi man hadait Bila masa kita baca doa kuno ni? Masa solat su Subuh aa, Angkat tu kan Tapi agaknya dia dah baca-baca Baru baca 1, 2, 3, 4 ayat Dia tak ingat aa, So tak ada apa-apa masa Masalah So dia baca itu sahaja Okay aa, Ataupun dia tertinggal aa, Dia terus buat Tak buat baca uh, doa akunut Tak angkat doa akunut Dia terus saja. Pun tak ada masalah Tak perlu digan ganti dengan sujud sahwi. Baik, seterusnya. D. Duduk secara tawaruk ketika tasyahud akhir. Duduk secara apa tu? Okey. Ha, pada tasyahud awal dan duduk antara dua sujud dan duduk istihrah. Okey, semua kedudukan ini adalah di sunatkan dalam solat. Contoh duduk tayyih akhir. Ah, ha, macam mana keadaan duduk terakhir tapi mungkin agaknya ada kekangan dan sebagainya. Tak dapat. Tak ada masalah. Okey. Buat semampu yang boleh. Mungkin. Mungkin ada cedera ke kakinya patah ke terseliu. Ha. Tak ada masalah. Okey. Dan seterusnya. Memberi salam yang kedua. Memberi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dah cukup. Assalamualaikum warahmatullahi Yang kedua. Itu dah jatuh. Sunat yang pertama adalah wajib. Setakat ni jelas eh. Baik. Okay. Seterusnya, kita akan tengok dekat sini. Okay. Ada beberapa perkara cikgu nak sentuh untuk tajuk yang seterusnya. Kita tengok dekat sini. Baik. Sebelum kita tertinggal, ketika duduk antara dua sujud, sunat dibaca Rabbi fili walhamni wajibuni sampai ah, ah, ilal akhir ayat. Okay, dia tak baca. Ha, pun tak ada masalah. Okay, tapi lebih baik kita bah, baca maksudnya dekat sini. Kalau tertinggal, tak perlu nak digan, ganti. Membaca doa selepas tasawud, membaca, membaca doa selepas, uh, okay, uh, tasawud dan selawat di atas uh, tasawud akhir. Contoh, Allahumma uh, dan seterusnya sampailah uh, akhir ayat ayat yang terakhir itu. Okay. Okay, baik, kita tengok yang seterusnya. Okay, perbezaan antara lelaki dan perempuan serta okay, uh, dalam, uh, dalam solat. Baik, kita tengok bagi lelaki. Untuk perbezaan ini ada lelaki dan perempuan. Okay. Kita tengok yang pertama. Bagi lelaki... Okay. Perbezaan untuk melaksanakan solat lelaki dan perempuan Ada beberapa perbezaan Yang pertama, kenapa ada perbezaan lelaki Sifatnya, auratnya Sebegitu daripada pusat hingga ke lutut Perempuan ditutupi seluruh tubuh badan Kecuali muka dengan telapak tangan Justru itu, bila melakukan solat Pastinya, kembali kepada fitrah Apa dia? Okay, perempuan akan sifatnya lebih sopan Lebih tertutup Lebih bersifat Uh, keayuan, menjaga ciri-ciri kewanitaan Semuanya, pergerakannya adalah uh, Dikecilkan, diminimalkan, dirapatkan uh, Sebagai contoh, kalau lelaki Merenggangkan dua siku dan dua okay, Lampungannya Baik, cikgu bagi bahasa yang paling mudah Sikunya dikuatkan sikit atau dikembangkan sedikit Bagi perempuan, dirapatkan sedikit Okey, baik itu asas sahaja. Perempuan pula dia akan rapatkan ke sisi ataupun dimasukkan ke ke dalam. Baik, cikgu akan masukkan video lampiran ini untuk dibuat rujukan agar anda lebih jelas, lebih nampak bagaimana perbezaan okay, uh, solat lelaki dan perempuan. Kena ada refer pada video. Okay, bagi anda anda yang di luar sana, kalau nak mengikuti, boleh cari perbezaan solat antara lelaki dan perempuan. Baik, setakat ini, untuk bahagian ini, ke okay, lelaki dan perempuan, ada sebarang pertanyaan boleh refer atau boleh jelaskan di grup yang sebelah. Okay. Anda juga belum merujuk pada video yang telah disediakan. Boleh? Baik, setakat ni ada apa-apa soalan anak-anak? Kalau ada, boleh terus masuk ke dalam grup sebelah untuk perbincangan bersama. Baik, sekian dahulu untuk tajuk pada hari ini. Kita akan sambung perbincangan langun Yud di grup sebelah.